Semasa tu kan banyak orang tanya, saya sudah tunggu dia 2 bulan guys. Yang ni sudah restock. Dia punya dalam punya texture macam tu punya guys. Juga tak ada jelly. Grain free juga macam tu punya. Dia total ada 10 perisa. Total ada 10 perisa guys. Grain free pakai real meat, tak ada jelly. Yang ni saya sudah OOS out of stock 2 bulan sudah. Yang ni dekat bag 6. Satu pack dengan kualiti macam tu hanya RM1 lebih saja. Okay, kalau nak you boleh buat order sekarang.